Selamat sejahtera dan salam satis jiwa. Tanggungjawab mencari kebajikan golongan kurang upaya OKU bukan hanya terletak di bahu kerajaan semata-mata tetapi ia turut memerlukan komitmen masyarakat terutama yang berkemampuan. Yang di-Pertua Negeri Tun Pahim Sri Haji Abdul Tim berkata sikap prihatin masyarakat amat penting dalam memberi sokongan dan bantuan kepada golongan tersebut agar mereka tidak berasa di sisi. We can measure the progress of the country in terms of dollars and cents, but we can never feel enough unless the people who want to show their care in our society have a role to help the less fortunate. And I'm very, in fact, I'm very happy to see that in Malaysia, particularly in Sarawak, You can say all the people who are doing well in business, who are rich, have really shown that they have never forgotten their role in contributing to back to society. Tun Pensri Haji Abdul Tai Mahmud berkata demikian dalam majlis perasmian bangunan persatuan ibu bapa kanak-kanak istimewa Biba Kismiri di Miri. Dalam pada itu, beliau memuji keprihatinan dermawan yang juga penaung pibakis miri, Dato' Hee King Cheong, dalam menjayakan pembinaan bangunan tersebut untuk memberi kemudahan yang lebih selesa kepada kanak-kanak istimewa. Dalam majlis itu, yang di-Pertuan Negeri mengumumkan peruntukan RM100,000 kepada pibakis miri. Formula baru untuk pemilikan rumah akan diumumkan dalam masa terdekat. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Openg berkata, ia sebagai satu usaha memastikan rakyat negeri ini terutama mereka yang berpendapatan rendah dapat memiliki rumah sendiri. Datuk Amar Abang Johari yang juga Menteri Perumahan dan Urbanisasi menjelaskan isu perumahan amat penting kepada rakyat dan perlu ada polisi terbaik untuk menyerap kesan kenaikan harga rumah, keadaan ekonomi semasa dan kemampuan rakyat untuk membeli rumah. Maka saya terpaksa mencari jalan dan etial untuk bagaimana memberikan pertimbangan supaya perkara ini dapat kita ringankan. Kalau tak dapat hapuskan, setidak-tidaknya dapat beri ruang untuk mercakat membeli rumah. Dalam pada itu Dato' Amar Abang Johari tidak mahu terlalu banyak protokol apabila melibatkan majlis rasmi yang beliau hadiri. Beliau juga meminta panggilan rasminya hanya Dato' Amar Abang Johari Tun Openg atau sekadar Abang Jo. Jadi saya rasa uh, biarlah Abang Jo sajalah. Uh, senang. Dan saya pun rasa senang kalau dipanggil uh, Abang Jo. Ketua Menteri berkata demikian dalam satu temubual eksklusif bersama wartawan RTM di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kucing. Penutupan 14 Pejabat Kementerian Pelancongan seluruh negara tidak memberi kesan kepada sektor pelancongan negeri. Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Abang Haji Op menyatakan kerajaan negeri mampu menguruskan sendiri sektor tersebut menerusi beberapa usaha rundingan langsung dengan pihak berkaitan pelancongan di luar negara. Walau bagaimanapun katanya kementerian tersebut masih mengekalkan pejabatnya di lapangan terbang antarabangsa Kuching susulan pengumuman penutupan pejabat tersebut oleh menteri pelancongan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz. I think Sarawak what happened is uh, I think uh, they want to restructure the whole network of tourism Malaysia. But for Sarawak sit uh, sit nama is a, a concurrent subject. We can have our own uh, to promote uh, Sarawak. After all, the seat juga banyak uh, to Beliau bercakap dalam sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani Memorandum Persepahaman MOU di antara kerajaan negeri yang diwakili oleh Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pelancongan Sarawak, Datuk Ipah Honjoik dan empat wakil syarikat berorientasikan pelancongan dari negara China di Wisma Bapa Malaysia di Kuching empat syarikat tersebut ialah Beijing Glory International Culture Development, BTG Jiangguo Hotel Management, China Comfort Traveller Group dan China Express Airline. Sementara itu, Memorandum Persefahaman MOU yang ditandatangani itu dijangka mampu menarik lebih 38,000 pelancong dari negara tembok besar itu. Menurut Dato' Amar Abang Johari, negara China dikenalpasti sebagai salah satu sebuah pasaran pelancongan yang penting bagi Sarawak berikutan jumlah pelancong dari negara itu pada tahun lepas ialah 38,000 berbanding 22,000 pada 2015. Dato' Amar Abang Johari yang juga Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Negeri menjelaskan kebanyakan pelancong dari negara tersebut lebih tertumpu kepada tempat-tempat warisan dan budaya serta pelancongan alam semula jadi. You know, uh, tourism is uh... sort of window. When people come to your country, they begin to know your country, they begin to know the background of your country, the culture in the country, the next thing is they say why not we work together and invest in the country. And this is a very important Di bawah memorandum tersebut, empat syarikat tersebut berkolaborasi untuk membangunkan sumber pelancongan yang merangkumi pengurusan perhotelan, pengurusan operasi Taman Negara, kemudahan pelancongan termasuk laluan penerbangan udara baru antara Hong Kong, China dan Taiwan. Kerajaan negeri memperuntukkan 122 juta ringgit tahun ini untuk bidang pertanian dan perladangan di bawah program transformasi luar bandar. Menurut timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Douglas Sugambas, matlamat utama program itu ialah untuk membasmi kemiskinan penduduk luar bandar di Sarawak. Jelasnya, program itu akan memberi fokus kepada peningkatan pendapatan penduduk miskin dengan memperkenal beberapa program khas untuk meningkatkan ekonomi golongan tersebut. Peruntukan itu antaranya untuk subsidi lada, rumbia, kelapa sawit, burung walid, kelapa dan nanas selain industri getah di bawah Kementerian Kemajuan, Luar Bandar dan Wilayah. Katanya, Kerajaan Negeri juga telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa khas yang disertai pelbagai agensi untuk tujuan tersebut. There are 31 agency uh, yang memberi bantuan uh, dan sokongan kepada program ekonomi luar bandar di negeri Sarawak. Jadi maka perlu diseragamkan ataupun dikoordinasikan supaya we can uh, make sure that the impact of all the resources yang kita ada dapat membawa manfaat kepada masyarakat luar bandar. Uh, that's why at the division level is coordinated by the resident. So today we get all the briefing from four division. Beliau bercakap dalam sidang media selepas mempengusikan masyarakat mengenai program tersebut di Sibu. Datuk Ahmad Douglas yang juga Menteri Permodenan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar menjelaskan program itu akan dilaksanakan Mac depan dan pihaknya kini dalam proses mengenal pasti peserta dan program sesuai untuk golongan sasaran. Ahli keluarga yang terlibat dalam tragedi bunuh dan bakar di kampung Tumu Batu 10 Jalan Matang Padawan pada Ahad akan diberi sesi kaunseling. Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Komuniti Dr. Abdurrahman Ismail berkata, selain itu pihaknya juga akan menghulurkan bantuan kepada keluarga mangsa tragedi itu. Ya, kita akan pergi buat lawatan dan akan memberi segala bantuan yang diperlukan ada apa juga bantuan termasuk bantuan kewangan, bantuan mungkin tempat tinggal dan memang ada apa ni sesi counselling memang ada unit counsellor di Jabatan Kebajikan dan kita akan membantu sedaya upaya kita dan usaha ini sebenarnya usaha yang diteruskan secara berterusan. Beliau juga berharap pihak berkuasa akan menyiasat kes itu hingga ke akar umbi selain berharap kejadian serupa tidak berulang. Dalam kejadian petang Ahad lepas seorang lelaki dipercayai kurang siuman telah membunuh tiga sekeluarga dan mencederakan seorang lagi ahli keluarga sebelum bertindak membakar rumah mangsa. Dr Rahman berkata demikian dalam majlis sejambak kasih tahun baharu Cina mewakili Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah di Limbang. Lebih 100 orang penerima bantuan dari Jabatan Kebajikan Masyarakat Limbang menerima sumbangan berupa wang tunai dan hamper pada majlis tersebut. Masyarakat di Miri diseru agar bekerjasama dengan Majlis Bandaraya Miri dalam mengaplikasikan konsep kurangkan guna semula kita semula 3R untuk persekitaran yang bersih tanpa sampah selaras dengan visinya bandara bersih dan cantik. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Datuk Lee Kim Shin berkata dengan masyarakat mengamalkan 3R peruntukan besar yang digunakan ke atas pelupusan sampah oleh Majlis Bandar Miri boleh dimanfaatkan untuk kegunaan lain. Beliau berucap merasmikan Bazar Tahun Baru Cina Majlis Bandar Miri di hadapan Pejabat Miri Resident dan Pejabat Daerah Miri. Sebanyak 260 gram makanan dan buah-buahan serta kuih muih beroperasi di bazar tersebut. Sehubungan itu, masyarakat di sekitar Miri dijemput bersama-sama berkunjung ke Bazar Tahun Baru Cina itu yang dibuka selama tujuh hari bermula Sabtu lalu hingga Jumaat ini. Bekalan minyak masak dalam paket 1 kg adalah mencukupi bagi pengguna di bahagian Bintulu. Ketua Cawangan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan Kapten KK Bintulu, Salihin Dian berkata, setakat ini bahagian itu tidak menghadapi masalah bekalan minyak masak tersebut. Walau bagaimanapun, beliau mengingatkan pengguna di Bintulu agar tidak membeli minyak masak dalam pek 1 kg dalam jumlah yang banyak untuk mengelak kehabisan bekalan. Salihin memberitahu demikian kepada pemerintah selepas melakukan tinjauan ke atas peniaga sempena skim kawalan harga musim perayaan Tahun Baru Cina 2017 di Bintulu. Menyentuh skim kawalan harga musim perayaan yang berkuat kuasa semalam hingga 3 Februari nanti, beliau berkata, sebanyak 12 jenis barangan disenaraikan sebagai barangan terkawal antaranya ayam, telur ayam, sayur-sayuran, hasil laut dan daging babi. Katanya tindakan tegas akan diambil terhadap peniaga yang menjual barangan harga terkawal melebihi harga maksimum serta gagal meletak tanda harga berwarna merah jambu ke atas barangan harga terkawal. Peniaga yang melakukan kesalahan akan diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencantutan 2011. Majlis Perbandaran Sibu MPS akan mengadakan acara Sibu Tawaran yang bakal berlangsung pada 11 Mac depan. Menurut Wakil Penganjur Deni Hi Wei Ming, acara itu merupakan salah satu acara dalam kalender tahun melawat Sibu 2017. Acara larian Julongkali kali itu melibatkan larian sejauh 5 km sebelum peserta perlu menaiki 627 anak tangga ke tingkat 28 Wisma Sanyan yang merupakan bangunan tertinggi di Sarawak. Ditemui di sidang media di Wisma Sanyan, beliau memberitahu pendaftaran untuk acara ini telah pun dibuka secara dalam talian di laman web travelsibudotcom dengan bayaran pendaftaran sebanyak RM100 untuk setiap peserta. Actually, we have divided into four categories. Men open, woman open, veteran man category, and veteran woman category. So, totally of four categories. So, every category we have 10 cash prizes. So, the champion will be 1000, followed by 500, 300, 100 for number 4 and number 5. Then, the number 6 to number 10 will be 50 ringgit. Pendaftaran peserta dihadkan kepada hanya 300 orang sahaja bagi menjaga keselamatan pelari. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 8.45 pagi, Menteri Muda Pembangunan Usahawan Datuk Muhammad Narudin Majais menyempurnakan pelancaran skim kawalan harga Tahun Baru Cina 2017 di Stutong Community Market Kuching. Manakala pada pukul 10 pagi, Pesuruh Jaya Polis Sarawak Datuk Mazal Mansor menyempurnakan majlis pelancaran Ops Selamat 10 2017 sempena perayaan Tahun Baru Cina 2017 di tebingan Sungai Sarawak, Kuching. Akhir sekali pada pukul 10 pagi, Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Dato' Lee Kim Shin menyempurnakan kempen keselamatan jalan raya sempena sambutan tahun baru Cina, peringkat negeri di Permai Jaya Miri. Demikian antara liputan dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke angkasa peri bersama di Laila.